朋友们，你最近买到的口罩容易破吗？有奇怪的味道吗？有时候甚至戴着口罩也觉得呼吸困难吗？如果有的话，那是你还没有试过新 B K 医用级的口罩，它不容易破，没有臭味，小朋友戴着它呼吸也很顺畅。这款口罩没有偷工减料。 也不自己乱加料，它不是两层，也不是四层，是根据 M D A 建立的三层式口罩。s i m p l i t e 口罩，它的 B F E 和 P F E 过滤效果超过九十五八千，强力防护灰尘、烟味，微颗粒，这些都确保你的安全和健康。而且它还有不同的颜色和花色，挂耳式、头戴式，大人小孩都有。马上点击资讯栏的链接。 现在就在各大电子商务平台购买新 BK 口罩吧。 收看和收听这一期的《疯人馆》，今天这一期呢是非常特别，他是我们第三十四期以来第二位马来领袖，他的名字呢是 Sazni Muni，他呢是西盟青年团的团长，同时也是诚信党青年团的团长，就是阿曼纳的这个团长了。OK OK，呃、uh,，Selamat d a t a n saudara Sazni，Terima k h e p a d a a d a r a a n dan juga pasukan sudah menjemput。 Okey, untuk maklumat saudara Sazni, saudara merupakan tetamu kedua bukan Cina selepas 34 episod Fong Ren Guan. Tetamu pertama Melayu ialah saudara Bestian Ong. Dia ni exco pemuda AMNO. Kebetulannya Bestian dan Sazni ni juga berasal dari Segamat, Johor. Yeah. Okey, uh, ini sedikit penerak, uh, pengenalan. Okey, uh, saudara merupakan Ketua Pemuda Pakatan Harapan dan juga Ketua Pemuda Amanah. Jadi saudara graduate daripada Universiti Malaya Akademik Pengajian Islam. Pernah menjadi Presiden Majlis Perwakilan Pelajar MPP uh, APIUM Nilai, uh, Nilampuri, Kelantan. Dan juga merupakan Presiden Persatuan Mahasiswa Islam Universiti Malaya PMIUM dan Timbalan Presiden Gabungan Mahasiswa Islam Semalaysia Gamis dan juga pengerusi Solidarity Mahasiswa Malaysia SMM. Okey, kita terus kepada soalan. Jadi saudara bagaimana saudara melihat hubungan love and hate antara ketiga-tiga parti Melayu utama iaitu AMNO, PAS dan Bersatu. Siapakah yang mempunyai kekuatan ataupun kelebihan? Baik, terima kasih saudara Lam. Uh, pertama kali pertama uh, pertama kali saya dengar uh, istilah love and hate Relationship antara AMNO bersatu dan juga uh, pas. Sebab selama ni saya uh, ramai orang melihat bahawa uh, hubungan antara ketiga-ketiga ini adalah hubungan kepentingan sahaja, eh. hubungan kepentingan melibatkan kuasa dan mereka berbincanglah untuk consolidate antara satu sama lain. Saya melihat bahawa asalnya hubungan antara ketiga-tiga parti ini adalah untuk uh, saling mengukuhkan, uh, menguatkan antara satu sama lain. Terutama apabila melibatkan hal berkenaan dengan uh, merebut kuasa lah di Putrajaya Dia bermula dengan Mahfakat Nasional uh, Melibatkan UMNO dan juga PAS Kemudian apabila ada ruang dan peluang Untuk uh, menjadi kerajaan uh, Selepas langkah Sheraton Maka uh, bersatu juga Waktu itu membuat satu keputusan yang membelakangkan rakan yang telah sama-sama memenangi pilihan raya yang lepas iaitu pakatan harapan untuk keluar daripada pakatan harapan dan sama-sama dengan AMNO dan juga PAS untuk melubuhkan kerajaan perikatan nasional. Cuma hari ini kalau ditanyakan kepada AMNO adakah mereka sebahagian daripada kerajaan perikatan nasional? Saya yakin AMNO akan kata tak sebab mereka masih lagi kekal dengan naratif mereka bahawa mereka adalah barisan nasional walaupun ramai orang mempertikaikan bagaimana kamu nak menafikan kamu sebagai Perikatan Nasional dalam keadaan uh, pimpinan kanan kamu adalah uh, menteri penting ketika dalam kerajaan Perikatan Nasional hari ini yang menguruskan urusan vaksin adalah uh, YB Khairi Jamaluddin yang menguruskan hal ehwal keselamatan dan selalu muncul di kaca televisyen menjelaskan tentang SOP-SOP yang mengundang kemarahan orang awam adalah uh, Datuk Seri Ismail Sabri yang menguruskan hal ehwal kesihatan yang sepatutnya berada di front liner adalah uh, Datuk Dr Adham Baba. Jadi uh, saya secara logiknya kita tak nampaklah justifikasi untuk UMNO menjarakkan diri tetapi dia kalau melibatkan hubungan uh, antara mereka kita boleh kata mereka bersama hari ini adalah untuk uh, bersama-sama menggerakkan Uh, kuasa yang ada di Putrajaya tidak lebih dan tidak kurang kalau uh, aspek itu menjejaskan kepentingan mereka maka saya fikir mana-mana di kalangan mereka akan menarik dirilah daripada uh, hubungan kerjasama yang ada jadi bagaimana saudara melihat bahawa ketiga-tiga parti Melayu ini mereka menubuhkan kerajaan uh, Melayu Muslim ataupun Melayu Islam? Jadi bagi masyarakat yang bukan Islam seperti masyarakat uh, Tionghoa dan juga masyarakat uh, non-Melayu bumi putra di Sabah dan Sarawak berasa agak kuatir juga. Jadi bagaimana uh, masyarakat Melayu secara Khusus uh, secara amnya mereka melihat kerajaan sekarang kerajaan Melayu. Adakah kerajaan Melayu ini memang uh, mementingkan uh, kaum Melayu saja, ataupun mereka uh, fokus lebih pada isu agama dan juga kaum. Uh, mereka tidak bincang lebih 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 mendalam mengenai masyarakat masyarakat. Saya melihat. Uh... Kata-kata ataupun slogan Melayu Islam itu hanyalah satu retorik untuk mereka berkuasa sebenarnya. Sedang hakikatnya apabila mereka telah berada di Putrajaya, mereka tak tak mengambil uh, penting sangat pun tentang soal hal ehwal Islam sebagaimana yang disebut-sebut sebelum ini. Buktinya apabila uh, tiadanya sensitiviti uh, dalam isu judi sebagai contoh. Kita tahu bahawa isu judi ini adalah isu yang merosakkan institusi mana-mana uh, institusi keluarga. Tetapi hilangnya sensitiviti ini apabila di zaman pakatan harapan kita telah apa uh, nama kita telah uh, mengurangkan cabutan khas uh, judi daripada 22 kepada uh, 8 cabutan. Tetapi di zaman kerajaan Melayu Islam yang dijual sebagai sebuah kerajaan Melayu Islam ini mereka menaikkan semula kepada uh, kepada jumlah yang asal. Sebab tu saya fikir retorik Melayu Islam ini adalah slogan mereka sebelum mereka berkuasa dalam keadaan sebenarnya mereka tak melihat itu sebagai agenda yang penting sangat pun tentang soal kerungsingan rakan-rakan daripada non-Malay, non-Bumi dan sebagainya sebenarnya mereka tidak perlu khuatir sebab hari ini kerajaan yang dikatakan Melayu Islam ini sebenarnya bukan sahaja gagal untuk memastikan slogan mereka itu berjaya tetapi telah gagal juga untuk memastikan urus takbir yang baik dan berjaya kita ambil contoh dalam isu yang berkenaan dengan SOP yang semua orang tahu, hari ini ada wujud dua SOP. Satu untuk orang VIP, golongan kayangan, satu lagi untuk rakyat biasa. Di mana berlaku uh, double standard SOP ini? Di dalam kerajaan Melayu-Islam. Jadi sekarang ni saya rasa masyarakat umumnya, tidak kira lah sama ada uh, non-bumi ataupun lingkutan, saya dah nampak bagaimana gagalnya kerajaan yang dikatakan uh, Melayu-Islam ini untuk memenuhi ataupun menyelesaikan masalah Uh, rakyat Malaysia hari ini Sebab tu pada saya soal Mereka nak menjadikan negara ini Macam mana yang mereka slogankan Waktu mereka menjadi pembangkang dah tak ada dah Sebab mereka, mereka bukan sahaja Tak buat tetapi juga mereka Gagal untuk memenuhi aspek Aspek asas kepada pentadbiran Sebuah negara iaitu uh, Melaksanakan kerja Dengan baik, uh, memastikan Ketelusan dalam urus takbir Di mana kelulusan apabila parlimen Sampai sekarang tak boleh dibuka Tiada ketulusan. Bagaimana kamu nak kata sebuah kerajaan yang baik itu, apabila parlimen yang menjadi asas kepada sistem demokrasi uh, di dalam negara pun tidak tidak boleh ataupun tidak kamu buka dalam keadaan yang di pertuan agung telah memberikan saranan kepada kerajaan untuk membuka parlimen, tapi mereka tak membuka parlimen. Jadi saya fikir dalam aspek yang asas pun kerajaan hari ini gagal Maka tidak perlulah Di kalangan uh, masyarakat uh, apa Masyarakat uh, non-muslim Dan juga masyarakat non-bumi yang ada di Malaysia ini Untuk khuatir sangat tentang soal Mereka yang berada dalam kerajaan hari ini Sebab jelas dan nyata bahawa Isu-isu berkaitan dengan Melayu Berkaitan dengan Islam itu Hanyalah menjadi jualan Atau menjadi slogan mereka Sebelum mereka berkuasa Apabila mereka telah berkuasa yang ada dalam kepala pemikiran mereka adalah hanya untuk mengekalkan kuasa Dan sesekalilah mungkin kalau rakyat bising kuat sangat di media-media sosial Maka mereka akan penuhi apa yang rakyat nak Tapi kalau rakyat tak bising, maka mereka akan buatlah seperti tak ada apa-apa ya, Mereka akan buat rutin dengan rakyat mereka Itu kita tak masuk lagi tentang soal uh, bagaimana mereka menggerakkan perolehan Mereka menggerakkan projek-projek uh, ataupun... Uh, isu-isu perbekalan-perbekalan di bawah kementerian masing-masing. Kalau kita nak selongkar benda begitu maka akan lebihlah terselah dalam keadaan tiadanya accountability yang sepatutnya mereka gerakkan ketika fasa yang susah, rakyat yang susah dan negara yang tengah sakit sekarang. Jadi saya fikir itu yang saya nampak yang wajah kita telusur untuk kerajaan yang dikatakan sebagai Melayu Islam, Islam. Jadi bagaimana saudara melihat uh, penyatuan umat Slogan ini sebab uh, bagi masyarakat uh, bukan Bumi Putra Masyarakat uh, bukan Melayu tu rasa kuatir juga Dan bagi mereka yang berada di arena politik Adakah penyatuan umat ini, slogan ini atau retorik ini men Menjadi satu bayangan kepada uh, Pakatan Harapan Menghantui jiwa Pakatan Harapan Khususnya pemimpin Melayu daripada Pakatan Harapan sebab mereka akan uh, berasa terpanggil untuk mempertahankan kaum Melayu dan juga kaum uh, dan juga hak Islam. Adakah penyatuan umat ini merupakan satu senjata baik untuk uh, UMNO dan PAS tetapi juga Uh, menyakitkan uh, apa tu masyarakat bukan bumiputra. Bagaimana saudara melihat senario penyatuan Uma ini? Sejujurnya sebelum mereka berkuasa, ya, kita khuatir. Kerana itu kita rasakan mungkin eh bakal bukan mungkinlah telah pun dijadikan senjata untuk memastikan mereka uh, mendapat kuasa di Putrajaya. Tetapi setelah mereka berkuasa di Putrajaya, Kekhawatiran kita itu sebenarnya hilang. Sebab apa hilang? Sebab bukan saja mereka tak mampu untuk meyakinkan masyarakat uh, bukan Islam bahawa mereka menjaga semua rakyat Malaysia tetapi mereka juga secara asas gagal meyakinkan masyarakat Melayu Islam juga bahawa mereka boleh menjaga masyarakat Melayu Islam juga. So secara automatik kekhawatiran itu dah hilang apabila ke mereka berada di Putrajaya. Dalam hal ini saya melihat hikmah lah walaupun uh, ketika langkah syrepton itu kita rasa bahawa uh, agak sakit dan perit ketika mandat rakyat dirampas sedemikian rupa tetapi apabila mereka telah menunjukkan belang mereka sendiri setelah 20 setelah setahun lebih uh, kerajaan ini berkuasa melalui slogan penyatuan ummah dan lain-lain tetapi hakikatnya bukanlah seperti mana yang yang mereka yang mereka slogankan sebelum Kegagalan demi kegagalan uh, dengan keadaan mereka tak mampu bawa ataupun deliver apa yang mereka janjikan ketika awal mereka mengambil alih kerajaan. Jadi saya fikir, ya mereka gunakan itu sebagai senjata, tetapi apabila mereka telah gagal sebenarnya senjata itulah yang menjadi bom yang menjadi uh, apa, yang menembak mereka kembali. Kerana selepas pada ini bukan sahaja masyarakat uh, bukan Islam ataupun masyarakat uh, bukan Melayu ataupun non-Bumi yang akan bertanya kepada mereka tetapi masyarakat Melayu Islam juga akan bertanya kepada mereka setahun lebih kamu berkuasa, apa yang kamu buat untuk menjaga hal-hal yang sensitif kepada orang Islam seperti hal judi dan lain-lain inilah jadi saya fikir dalam hal ini uh, PAS UMNO dan juga Bersatu berdepan dengan uh, trust deficit, berdepan dengan satu keadaan di mana uh, penyokong yang selama ini nak melihat bahawa mereka membawa sesuatu yang baru untuk dimensi politik yang mereka harapkan tetapi akhirnya pengharapan itu lebur apabila mereka uh, telah gagal waktu di di, di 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 memegang kuasa jadi saya saya melihat uh, kekhawatiran itu hilang dan hari ini mereka terpaksa menjawab kembali apa yang telah mereka lakukan uh, sepanjang setahun setengah dan saya fikir itulah yang harus dilakukan dalam konteks pembangkang ataupun masyarakat sivil society island iaitu sentiasa menyemak dan imbang agar kerajaan hari ini uh, bukanlah menjadi sebagaimana yang mereka slogankan itu tetapi menjadi sebuah kerajaan yang bertanggungjawab tetapi kalau kerajaan bertanggungjawab pun mereka tak boleh nak jadi maka saya fikir itu adalah hujah yang paling baik untuk mereka secara keseluruhannya uh, surrender dan juga menyerahkan kembali mandat itu kepada rakyat yang telah memilih pada PRU yang lepas. sebelum ini ada pemimpin Ah uh, UMNO dan juga sesetengah pemimpin uh, DAP yang uh, membangkitkan mungkin ada jajaran baharu politik. Jadi pada pandangan saudara adakah perlunya jajaran baharu politik ataupun biar pakatan harapan uh, do their own way Lepas tu bersaing dengan uh, Perikatan Nasional dan juga Barisan Nasional pada pilihan raya yang akan datang yang akan datang. Tak perlu lagi apa yang dinamakan jajaran baharu politik. Apakah uh, perlunya jajaran baharu politik? Dia bergantung kepada definisi apa yang dikatakan sebagai jajaran baru politik itu. Kalau jaj jaj jajaran baru politik itu tidak menyelesaikan masalah rakyat, saya rasa Uh, tiada manfaat pun apa-apa jajaran yang dibuat. Pada saya sekarang ni, apa pun modul, apa pun model, uh, coalition ataupun gabungan politik yang nak wujud, hal yang paling asas adalah kita kena tetapkan dulu apa yang kita nak lakukan untuk menyelesaikan masalah semasa rakyat. Sebab kalau jajaran baru politik bagaimana bentuknya pun, tetapi akhirnya rakyat yang tengah susah sekarang ni, khususnya orang muda tidak mendapat manfaat yang bagaimana yang mereka nak mereka masih lagi susah nak meniaga pun susah nak keluarkan duit kedua ISP pun banyak ragam jadi kalau keadaan itu masih lagi tak selesai saya fikir apa pun model jajaran baru itu tidak akan memberi kesan sebenarnya selalu dalam kepada kepada masyarakat yang paling penting adalah pada saya tetapkan dulu apa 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 uh, kita punya term and condition untuk kita uh, membawa perubahan kalau term and condition kita untuk buat perubahan itu boleh dilakukan melalui pakatan harapan dan kita bergeraklah dalam keadaan pakatan harapan tetapi kalau di tengah jalan kita nak laksanakan agenda perubahan itu melalui uh, mandat yang telah kita berikan sebagai yang diberikan oleh rakyat sebagai ahli parlimen ataupun melalui jawatan kuasa jawatan kuasa, jawatan kuasa. ada dalam parlimen maka kalau ada dalam tengah jalan itu ada orang nak join kita tak kira lah sama ada secara individu ataupun secara parti maka kita alu-alukan lah sebab tu pada saya jajaran baru politik itu boleh dibincangkan dengan syarat kita tetapkan dulu apa dia punya term and condition sama ada perkara tersebut benar-benar boleh menyelesaikan masalah rakyat sekarang ini ataupun tidak kalau wujud jajaran baru politik pun tetapi keadaan masyarakat, rakyat, orang muda masih lagi susah macam sekarang, masalah masih lagi tak selesai maka dia tak akan berikan apa-apa kesan kerisauan saya adalah Orang sibuk berbincang tentang jajaran baru politik dan sebagainya tapi masalah rakyat terselesai, akhirnya orang akan melihat, masyarakat akan melihat, rakyat akan melihat bahawa orang politik ni macam badut, macam clown. Duduk dekat atas pentas, sekadar mempersembahkan satu persembahan yang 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 dilihat oleh seluruh halayak tetapi mereka balik tak ada apa-apa. <laughs> mereka balik tak ada apa-apa. So itu sebenarnya kerisauan saya. Ialah kita boleh bincang kita boleh berbahas bentuk model jalan baru politik tak ada masalah kita alu-alukan segala-segala bentuk perbincangan tentang tentang soal model ataupun bentuk gabungan yang ada tetapi yang lebih penting adakah gabungan ataupun apakah agenda yang mahu kita bawa dan kalau agenda itu boleh digerakkan melalui pakatan harapan sekarang ini dah kita gerakkan Dan sekarang pun saya fikir kita dah gerakkan balik jawatan kuasa jawatan kuasa di bawah Majlis Presiden Pakatan Harapan semua dah bergerak, kita ada jawatan kuasa sara hidup, kita ada jawatan kuasa belia kita ada jawatan kuasa ekonomi, kita ada jawatan kuasa perundangan, kita ada jawatan kuasa keselamatan komplit untuk kita menyemak dan imbang perjalanan, perjalanan setiap kementerian dalam kerajaan hmm. Jadi AMNO dan PAS sering diibaratkan sebagai dua gajah yang badan besar jadi kalau dua gajah mereka ni bergaduh pelanduk akan mati di tengah-tengah. Jadi -tengah. dalam senario politik uh, masa sekarang, adakah bersatu merupakan pelanduk tersebut ataupun uh, parti mana ataupun pihak mana akan terjejas akibat dua gajah gaduh ini? Saya rasa definisi nak define amno ataupun pas sebagai gajah tu pun kita kena kita kena <laughs> kita kena tengok juga adakah betul mereka itu gajah sebab saya fikir dalam konteks politik sekarang ni, tak ada mana-mana parti politik yang jadi gajah sebenarnya. Sebab semua parti politik gagal ataupun tak berjaya buat apa yang mereka nak, kena lanyak dengan rakyat. So pada saya, dalam konteks politik, selepas perubahan politik, selepas 2018, rakyat hari ini adalah uh, master. Mereka ini adalah uh, the biggest stakeholders yang boleh menentukan sama ada satu-satu parti politik ini gajah ataupun tikus. So pada saya, kalau kita nak melihat kedua parti politik ini bergaduh dan siapa yang akan jadi mangsa, lah of course lah dalam situasi sekarang ni, bersatu adalah parti yang paling lemah, maka mungkinlah bersatu akan menjadi mangsa di tengah-tengah itu. Tetapi kedua parti ini juga kalau mereka tidak meyakinkan rakyat yang tenang melihat keadaan mereka berpolitik pun akan berpotensi untuk menjadi mangsa juga. Akan menjadi pelanduk juga. So pada saya, dalam konteks politik semasa, semua parti boleh Menjadi kuat dengan sokongan dan juga dengan, dengan keyakinan daripada rakyat. Syarat Buat apa yang sepatutnya dilakukan Maknanya kalau parti tu dah jadi kerajaan Maka kena deliver lah And Apa yang mereka tanggungjawab ataupun portfolio yang mereka lakukan tapi kalau mereka tak deliver Rakyat tak puas hati Soal delivering ni pada saya Dia bergantung kepada rakyat puas hati ataupun tak Kalau ada kementerian, menteri kan saya uh, dapat, saya tempat terbaca sebelum saya live dengan saudara Lam ini kenyataan daripada menteri KPDN HEP uh, apa YB Serta. Alexander Nanta dia kata uh, tak adil kalau nak katakan bahawa kerajaan ini gagal sebab katanya kerajaan ini dah buat apa yang yang sepatutnya kerajaan ini buat apa nak jaga kehidupan rakyat buat apa? minyak masak sampai RM30 yang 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 menteri dan juga menteri komoditi nak bela sangat katanya harga munasabah. Rakyat rasa harga tu mahal. Kat mana yang jaga jaga kat mana yang katanya jaga rakyat? So pada saya hari ini yang sebenarnya gajah ataupun yang sebenarnya menentukan jatuh bangun politik ini adalah rakyat yang ramainya tidak berparti. Dan hari ini saya fikir bukan bukan saya cerita orang lain saja. Saya sendiri sebagai sebahagian daripada pimpinan Pakatan Harapan juga sentiasa alert dengan uh, apa yang apa yang menjadi kerisauan dan juga apa yang menjadi perbincangan, aduan dan juga kemarahan rakyat. Dan kalau kita tak respon apa yang dibimbangkan itu, walaupun kita bukan sebahagian daripada kerajaan, tetapi kalau kita gagal untuk memberikan respon balas kepada kerajaan ataupun kita gagal untuk kita push kerajaan supaya buat apa yang sepatutnya mereka lakukan sebagai sebuah kerajaan. Jadi ada kemungkinan juga bahawa rakyat akan hilang harap juga kepada mana-mana orang politik. So itu sebenarnya kesusahan kita. Daripada saya, dalam situasi sekarang, tak ada mana-mana parti politik yang besar. Rakyat sedang melihat sebab semua parti politik dah rasa jadi kerajaan. Satu saja parti politik yang tak pernah rasa jadi kerajaan iaitu PSM. So kalau hari ini forum saya dengan PSM, saya sakit sikitlah. <laughs> sebab, sebab PSM tak pernah jadi kerajaan, so dia mungkin boleh Uh, cerita apa benda yang berlaku dalam kerajaan Pakatan Harapan Tapi pada saya hari ini Selain daripada PSM Semua parti dah jadi kerajaan Dan rakyat dah tengok semua performa Parti politik So kalau parti politik itu gagal Untuk Semasa mereka memegang kuasa Ataupun memegang tanggungjawab dalam kerajaan Maka rakyat akan kata mereka gagal lah Mereka defend lah macam mana pun Kata mereka tidak gagal Kalau rakyat kata kamu gagal Kamu akan hilang nanti Jadi Bagaimana saudara melihat tadi uh, yang pernah sebut penyatuan umat adakah penyatuan umat terms ini bagi masyarakat Melayu ini penting sangat ke ataupun sebab ramai di kalangan apa tu uh, pencahaya politik dan juga beberapa opinion leader daripada masyarakat Melayu menyebut bahawa perlunya penyatuan politik di kalangan uh, masyarakat Melayu di kalangan uh, kaum Melayu supaya tidak di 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 di, di apa tu di anatiri di atas bumi Melayu ini. Jadi apakah bagaimana secara general, secara amnya masyarakat Melayu melihat adakah uh, politik Melayu sekarang ini sudah berpecah belah ataupun mereka berasa kena bersatu baru teguk, bercerai rubuh. Apakah pandangan ataupun uh, pemerhatian daripada saudara on the ground? Sebenarnya dalam situasi sekarang ni, saudara-saudara, -lah, orang Melayu ni tak kisah pun soal penyatuan umah tak menyatu umah sekarang ni orang Melayu sekarang ni tengah susah realitinya orang tak kira lah orang Melayu ke orang Cina ke orang India ke tengah susah nak bincang penyatuan umah tapi mereka tak boleh nak meniaga duit tak masuk hari-hari bank call setiap bulan suruh bayar kereta suruh bayar rumah nak bincang penyatuan rumah apa sebab tu hari ni politik sekarang ni dia dah tak kisah dah soal nak menyatu umah ke tak menyatu umah ke yang lebih penting sekarang ni rakyat fikir macam mana nak survive sebab tu hari ni pada saya, siapa-siapa, mana-mana parti politik even Wa'imah UMNO ataupun PAS ataupun Bersatu yang masih lagi nak gunakan slogan politik lama ni dia akan gagal. Mereka akan gagal sebab rakyat khususnya orang Melayu dah tak percaya dah. Dah tak percaya dah. Kan? Kalau mereka masih jadi pemangkang hari ni mungkinlah adalah asas untuk rakyat percaya itu. Tetapi mereka dah jadi kerajaan dan Tiga-tiga parti yang memegang banyak jawatan dalam kerajaan ini adalah parti Melayu. Menteri pun ramai orang Melayu. Tapi masih juga gagal. Mereka nak cakap apa? Hmm. Jadi sebenarnya tak ada merit. Pada saya, slogan ataupun jargon penyatuan umah yang dijual waktu jadi pemangkang ini apabila mereka dah jadi kerajaan langsung dah tak ada merit untuk mereka kekal berkuasa. Hari ini orang Melayu ke Cina ke India ke tengah susah dan dalam khususan inilah sebenarnya mereka mencari parti mana, orang politik mana ataupun in, sekadar, bukan sekadar orang politik sesiapa sahaja yang boleh membantu mereka. Sebab tu hari ni yang popular pun dalam soal bantuan ni bukan orang politik pun. Saudara Ustaz Abid Liu uh, kalau orang Kajang tu mungkin familiar dengan Uncle Kentang yang biasa membantu hmm. yang biasa membantu. So pada saya hari ni, rakyat umumnya nak orang yang boleh membantu mereka Bukan hanya sekadar berjanji Pada saya lah Saya nampak groundnya begitu Yang boleh jumpa mereka Tanpa birokrasi bantu Sebab tu hari ni kalau Beberapa bulan yang lepas Orang Orang politik seperti YB Steven Sin Viral Dengan bantuan yang dibuat Bukan sebab dia tu Cina ataupun bukan sebab dia tu Ahli politik DAP bukan Tapi sebab apa yang dia buat Apa yang dia buat itu Orang nampak sebagai Jujur Telus benar-benar nak membantu tanpa tanpa perlu birokrasi-birokrasi uh, yang menyusahkan rakyat macam mana kita nak beratur ambil vaksin sekarang ni jadi pada saya dalam situasi sekarang ni rakyat bukan nak dengar sangat tentang soal slogan-slogan retorik ni tak nak rakyat nak tengok kamu dah buat apa dan kamu boleh buat apa so pada saya soal penyatuan rumah ni adalah satu kalau Uh, PAS ataupun UMNO ataupun Bersatu masih lagi nak gunakan slogan ini pada saya silakan lah mereka boleh gunakan silakan kan kalau mereka berani lah kalau mereka rasa orang Melayu akan tertipu lagi apa yang mereka cuba nak jual silakan tapi pada saya kalau mereka start guna slogan ini akan terselah lah kegagalan-kegagalan mereka sewaktu mereka jadi kerajaan jadi pada saya sekarang ini di ground rakyat nak tengok orang individu pihak yang boleh bantu. Kalau itu adalah orang politik, maka okeylah, akan dapat sokongan lah. Kalau itu adalah orang yang bukan orang politik, mereka tetap akan menyokong walaupun bukan dalam bentuk undi. Sokongan moral, support, dana daripada mereka yang mungkin agak berduit ketika waktu susah. Jadi bagaimana saudara melihat Kekuatan PAS selepas PAS menyertai Kerajaan Tan Sri Muhyiddin Perikatan Nasional Adakah PAS sekarang uh, lebih kuat lagi Sebab sekarang ada tiga buah negeri Kedah, Kelantan dan juga Terengganu Dan juga sekarang uh, merupakan Kerajaan Persekutuan Sebahagian daripada Kerajaan Persekutuan Pada saya, Saudara Lam Tindakan ataupun langkah politik PAS Masuk jadi kerajaan itu sebenarnya sangat-sangat silap Kenapa? Sebab kekuatan PAS ni adalah ketika mereka menjadi pembangkang sebenarnya. Itu adalah kekuatan mereka. Tetapi sebab apabila mereka jadi kerajaan, banyak perkara-perkara yang mereka tak boleh nak buat pun dengan baik apabila mereka jadi kerajaan. Sebab tu pada hari ini, pada saya, keputusan PAS untuk menjadi kerajaan itu silap. Sewajarnya so, mereka kekal saja sebagai pembangkang. Walaupun mungkin orang PAS tak setuju lah. Mungkin mereka akan kata, oh yelah kita pembangkang, kita akan cakap begitu. No. Pada saya, keputusan PAS jadi kerajaan silap sebab apabila mereka menjadi kerajaan sahaja, maka seluruh kelemahan pemimpin politik mereka akan terlondih dan juga terdedah. So, pada pandangan saya dalam keadaan situasi sekarang ni, PAS apabila mereka gagal dan kegagalan itu dikongsi dengan Bersatu dan AMNO yang jadi sebagian daripada kerajaan, mereka dah tak ada merit dah untuk mereka... Uh, point mereka untuk mereka menyerang khususnya mereka akan menyerang Pakatan harapan lah lawan politik mereka di pentas pentas terama. mereka dah tak boleh dah nak buat macam dulu dan hari ini mereka terpaksa bergelut untuk mempertahankan dasar-dasar ataupun polisi yang gagal yang yang gagal menguntungkan rakyat bahkan lebih teruk mereka terpaksa cover mereka terpaksa backup pemimpin-pemimpin uh, kerajaan yang tak perform dalam kabinet yang seramai termasuk di malam menteri 72 orang yang kita pun tak tahu buat apa so inilah sebenarnya perkara-perkara yang rakyat akan question lebih teruk kalau orang question uh, Datuk Sri Abdul Hadi Awang sebagai duta khas Perdana Menteri ke Timur Tengah apa yang dibuat, apa job scope dan adakah ianya berbaloi dengan gaji dan juga allowance yang terima setiap bulan dengan peranan yang yang mungkinlah sebagai sebagian rakyat Malaysia tak nampak signifikan peranan yang telah dimainkan so itu pun menjadi pertikaian juga bagi rakyat yang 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 sensitif dengan setiap sebab hari ni kalau dalam keadaan rakyat senang sebelum pandemik mungkin mereka tak berapa petty sangat tentang soal gaji, allowance, orang-orang politik hidup kerajaan. Tapi once mereka bergelut nak hidup, mereka susah nak dapat duit bulanan untuk hidup, mereka akan start question. Kamu sebagai pemimpin politik dengan gaji sekian-sekian banyak adakah sesuai dengan kerja yang kamu buat? dan lagi ini kerajaan kuncinya pas kena jawab adakah mereka dah buat adakah portfolio itu sesuai ataupun berpadanan dengan gaji yang mereka dapat mereka telah mendermakan gaji kepada dana <laughs> itulah ulasan yang dibagikan 3 bulan punya gaji kepada dana covid-19 <laughs> ya 3 bulan gaji itu 3 bulan gaji itu gaji menteri GLC-GLC dan lebih penting adalah orang question lah ada beberapa orang yang sebab kadang-kadang mereka ni cadang seolah-olah mereka, mereka rasa mereka saja kerajaan orang lain tak pernah jadi kerajaan. Saudaralah so, menteri ni dia bukan ada gaji saja. Elaun tu lebih banyak daripada gaji. Elaun kerajaan, elaun yang bermacam-macam tu, mereka masih ada lagi elaun. Jadi iyalah kamu nak derma tak ada orang yang question tapi janganlah buat langkah-langkah retorik politik seolah-olah kamu concern share gambar makan Maggi. Orang tahu kamu hidup mewah sekarang. Rakyat bukan bodoh. Eh, nak, nak, nak. Saya tengok gambar beberapa orang menteri kanan makan Maggi. Nak tunjuk konon-konon uh, cakna dengan keadaan rakyat. Hmm. Pada saya rakyat, rakyat bukanlah sebodoh tu. Rakyat tahu kamu hidup mewah. Kamu hidup mewah. Uh, kalau, yalah, dengan gaya hidup, dengan lifestyle. Cuma, dalam keadaan pandemik sekarang ni pun mereka asal ada pernah ada kes uh, apa uh, langgar SOP pergi ke satu majlis kahwin menteri kewangan pun terlibat ialah bila dah viral dan kemudian uh, polis terpaksa apa terpaksa uh, compound lah tetapi boleh lihatlah bagaimana keadaan kunduri kahwin yang dihadiri oleh orang-orang kanan dalam kerajaan jadi rakyat ni bukannya zaman dulu kalau tak ada kamera ataupun tak ada media sosial mungkin mereka boleh wayang lah tapi dalam keadaan sekarang rakyat tahu bahawa kamu masih lagi selesa hidup yang selesa maka buatlah kerja rakyat nak tengok kamu buat kerja bukan berlakon uh, main wayang, serahkan gaji tiga bulan uh, and then dengan harapan rakyat akan okey. tak, rakyat nak kamu buat kerja dengan betul sebab perbandingan banyak hari ni kita petik saja bagaimana proses vaccination dekat negara-negara yang telah berjaya, New Zealand, UK dan sebagainya kita akan nampak bagaimana polisi ataupun dasar yang baik yang mereka buat yang kadang-kadang kita just boleh buat beberapa adjustment saja untuk kita uh, tiru ataupun kita ikut bagaimana yang mereka telah lakukan tetapi kita tak buat lah, kita tak buat dan kita lebih suka untuk banding lagi dengan negara-negara yang slow proses vaccination mereka seperti uh, semalam saya tengok ada perbandingan dengan Thailand kenapa kita nak banding negara yang Lahan. Kenapa kita tak banding dengan Singapura? Kenapa kita tak banding dengan New Zealand? Kenapa kita tak banding dengan negara-negara lain? Adakah kita nak jadi juara antara negara-negara yang perlahan? Bagaimana saudara melihat Felda sebab Felda merupakan elemen penting dalam politik negara dan khususnya politik Melayu tetapi pakatan harapan nampaknya gagal memenangi kerusi Felda dan juga memenangi hati peneroka Felda? adakah Felda masih menyokong kerajaan uh, Tan Sri Muhyiddin ini? Ataupun peneroka-peneroka tak kira generasi kedua ke ketiga, mereka telah uh, slowly berubah pandangan dan juga uh, mereka punya pattern of voting. Bagaimana uh, saudara melihat Felda ini? Sebab 54 ataupun 53 kerusi parlimen dalam uh, kawasan Felda. Okey saudara dalam kebetulan, saya adalah anak Felda. Saya adalah anak Felda. Uh, keluarga saya Felda, uh, ayah saya adalah uh, ayah saya adalah staf uh, bekas eh bekas kerani di Felda dan secara jujurnya saya tahu culture dan juga apa yang dibincangkan budaya yang ada dalam masyarakat Felda. Dia begini saja. Orang Felda ni dia betul dia berterima kasih dengan kerajaan yang telah ah uh, yang telahlah ya, uh, memastikan kebajikan mereka dalam hidup dekat dalam felda yang selesa dan sebagainya. Tetapi selepas berubah kerajaan, mereka juga melihat sebenarnya hmm, apa agenda yang telah dilakukan yang mereka dapat. Sebab tu hari ni kalau kita tengok, generasi kedua dan juga generasi ketiga Felda, dia dah kurang dah nak bercakap sangat tentang soal politik ni. Kalau dulu, pergilah dekat mana-mana, dekat rumah-rumah, dewan, mesti akan ada orang-orang yang duduk dalam apa duduk dalam circle itu yang uh, tak segan sidu mengangkat bendera AMNO dan lain-lain. Tapi hari ini kalau kita masuk dekat Felda khususnya Felda yang uh, yang telah berubah lah yang telah kami contoh di tempat saya Felda Felda Midun Don Pemanis yang lepas uh, secara tradisinya telah uh, secara tradisi sebelum tu kerusi itu adalah kerusi yang dimenangi oleh AMNO BN tapi dalam PRU yang lepas telah dimenangi oleh Pakatan Harapan dalam Pakatan Harapan di tempat-tempat yang sebegini sebenarnya dinamik perubahan itu jauh lebih ketara berbanding dengan lokasi-lokasi uh, apa lokasi-lokasi uh, rural yang lain sebab mereka okay, mereka ini berada dalam komuniti terancang, gated area okay, dalam itu mereka ada budaya mereka dan mereka melihat Uh, elemen perubahan uh, mereka mereka merasai secara langsung apa yang dasar-dasar yang uh, kerajaan buat ke atas mereka sebab biasanya mana-mana kerajaan pun daripada zaman BN ke PH pun akan ada uh, seorang menteri yang betul-betul jaga portfolio Felda tetapi malangnya zaman Pakatan Harapan kita bagi portfolio itu pada Azmin Ali yang orang tahu apabila gagal untuk deliver benda yang yang dituntut, contohnya macam yang disebut banyaklah oleh NGO-NGO Felda tentang soal uh, pelupusan hutang dan lain-lain hal itu orang tahu bahawa ada uh, ada lack ataupun ada kegagalan yang tidak selesai di bawah Azmin Ali ketika dia menjadi menteri yang menjaga Felda sebab tu sejak zaman Pakatan Harapan lagi waktu itu kita jadi sebagai berkerajaan, kita question banyak Azmin Ali kena buat macam ini Menteri kena macam ni, kena turun, pa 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 pa. Tetapi malangnya ketika ketika semua pihak tengah berusaha sehabis baik untuk deliver janji dan juga performance terbaik yang boleh kita tawarkan setelah keberanian rakyat lakukan perubahan pada tahun 2018, Azmin Ali sibuk berbincang dengan AMNO dan juga beberapa orang pemimpin bersatu untuk Kianat kerajaan Pakatan Harapan waktu itu. Lepas kita tak pelik kenapa banyak hal yang sepatutnya beres waktu zaman pakatan harapan untuk hal ehwal felda tidak boleh dipereskan kerana kita bagi kepada orang seperti Azmin Ali untuk menguruskan keadaan itu kertas putih pelaksanaan felda saya ingat ada diberikan komplit daripada uh, apa daripada saudara Mazlan Aliman eh, yang yang terdepan dalam memperjuangkan nasib peneroka felda tak laksanakan pun walaupun komplit saya sempat tengok kertas cadangan tersebut. Memang sangat konstruktif kalau boleh dilakukan di zaman Pakatan Harapan banyak hal ehwal tentang tentang peneroka yang boleh kita yang boleh kita bereskan tapi tidak dia buat. Tetapi adakah kita nak kata itu adalah satu kegagalan? Ya sebab kita berikan kepada menteri yang salah iaitu Azmin Ali yang sibuk berpolitik daripada buat kerja dan hari ini pun dia sibuk berpolitik daripada dia buat kerja dia. Tetapi Jauh lebih penting adalah orang-orang, individu-individu yang sedar untuk lakukan perubahan dalam Felda itu masih lagi dalam Pakatan Harapan. Saudara Mazan, Aliman dan juga tim anak NGO yang memperjuangkan Felda masih lagi hari ini dalam amanah. Yang masih lagi uh, bersuara untuk memperjuangkan nasib Felda dan diteruskan oleh generasi baru. Uh, sahabat saya ramai, uh, di kalangan pemuda juga yang menggerakkan, yang membawa suara generasi kedua dan generasi ketiga. Mereka ini masih lagi bersama-sama berjuang bersama-sama dengan pakatan harapan untuk pastikan supaya keyakinan dan juga uh, keyakinan dan juga harapan rakyat ataupun khususnya masyarakat felda itu masih kekal untuk uh, bersama-sama dengan arus perubahan. Adakah harga kelapa sawit seperti sekarang yang melambung tinggi akan menyebabkan mereka sokong kerajaan uh, a uh, perikatan nasional? Contohnya sekarang kalau uh, pilihan raya berlaku dalam masa singkat ini sekarang uh, harga get, apa apa nama tu uh, kelapa sawit melambung tinggi uh, mereka untung banyak lepas tu ada durian runtuh ada bonus lagi adakah ini akan menyebabkan peneroka menyokong kerajaan kerajaan mereka belum tentu uh, belum tentu belum tentu juga belum tentu juga sebab zaman uh, zaman Najib uh, zaman BN Najib lah jadi perdana menteri saya rasa lebih banyak yang diberikan kepada masyarakat Belanda, tapi dalam keadaan itu pun kalau masyarakat Belanda kata nak berubah mereka akan berubah mereka akan berubah sebab generasi kedua dan generasi ketiga dia mereka tak berfikir macam mana generasi pertama lain-lain cara berfikir mereka lain mereka tak melihat gula-gula uh, yang diberikan itu sebagai sebab mereka berfikir apa tau siapa pun jadi kerajaan mereka akan dapat Siapa pun jadi kerajaan mereka akan dapat. Sebab tanah tu tanah mereka. Tanah tu tanah mereka. Kalau nak kata harga sawit naik. Come on. Semua orang tahu harga sawit dunia memang naik. <laughs> Janganlah. Kadang-kadang saya pun agak lucu juga tengok. Ada setengah orang yang nak overclaim kredit. Kata ini kejayaan dia seorang. Come on. Satu, semua orang tahu harga sawit sekarang ni memang tengah naik. So apa apa saja yang kamu buat di peringkat global dunia ini untuk memastikan harga sawit naik. Kamu berada pada tempat yang betul dan situasi yang betul. Tapi tak perlu lah nak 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 terlebih klaim kredit kata oh dengan polisi kitalah yang menyebabkan uh, harga sawit naik. Come on kebetulan, lah. Kebetulannya, kebetulan kebetulannya menteri turun, kamu turun. Uh, uh, ya, menteri kebetulan. jaga komoditi tu uh, itu menteri daripada PAS. Ya, kebetulan kamu berada kat situ. Kalau hari ini PIS jaga menteri yang jaga sawit pun, harga sawit naik pun, sawit naiklah hmm. Kan? Tapi kalau air ini menteri, contohnya uh, menteri masih lagi Teresa Kok dan juga Timbalan Menteri masih lagi Datuk Sri uh, hmm. Iskandar nak overclaim, saya rasa di kalangan kami-kami yang muda-muda ni pun akan ingatkanlah kata eh kenapa nak uh, overclaim sangat sedangkan ini bukanlah bukanlah usaha kita yang sangat-sangat dominan untuk pastikan benda tu naik kan. Jadi pada saya Uh, hari ini pemikiran generasi kedua dan generasi ketiga ini sangat-sangat berbeza ya kerajaan perlu untuk bagi yang terbaik kepada masyarakat PELDA tapi kalau mereka merasakan bahawa dengan pemberian itu masyarakat PELDA boleh automatically sokong mereka maka mereka sedang buat silap sebab dah terbukti zaman Najib banyak yang telah diberikan apa gula-gula yang tidak diberikan tetapi banyak tempat juga yang bertukar daripada PN kepada Pakatan Harapan itu adalah buktilah tapi kalau hari ini dengan tidak banyak pun usaha signifikan yang dibuat untuk membela peneroka dan lain-lain maka pada saya tak jadi ataupun itu uh, akan menjadi sebab yang besar untuk mereka sekali lagi untuk lakukan perubahan untuk tidak mengundi establishment tetapi mengundi anti establishment iaitu uh, kelompok pembangkang jadi bagaimana saudara melihat kekuatan Pakatan Harapan dalam menghadapi PRU ke-15? Apakah strategi yang akan digunakan? Walaupun soalan ini memang uh, memang besar tapi uh, secara general bagaimana saudara melihat kekuatan Pakatan Harapan untuk menghadapi PRU? Pertama sekali rakyat dah nampak bahawa zaman Pakatan Harapan mentadbir, kementerian yang gagal adalah yang kini berada dalam Kerajaan Perikatan Nasional menteri-menteri yang tak berapa nak buat kerja hari ini itulah yang duduk dalam Perikatan Nasional. Jadi sebelum saya nak bercakap strategi Pakatan Harapan saya nak clear dulu bahawa waktu zaman pemerintahan Pakatan Harapan kita dah lakukan yang terbaik tetapi akhirnya digagalkan oleh Perikatan oleh uh, beberapa pemimpin yang kianat yang kini berada pada, kepada Perikatan Nasional. Baik. Di mana kekuatan Pakatan Harapan? Pada saya, Strategi terbaik adalah kita kedepankan kekuatan kita dan kekuatan pakatan harapan adalah pertama keterangkuman perjuangan yang melibatkan rentas kaum dan juga agama. Kita tak berbincang tentang retorik-retorik uh, agama ataupun kaum tetapi kita buat apa yang terbaik untuk konteks masyarakat. Saya ambil satu contoh mudah. Dalam pakatan harapan waktu kita mentadbir selama 22 bulan, kita tak sebut pun tentang soal kita akan apa kita akan pastikan Islam itu akan menjadi apa menjadi negara Islam dan lain-lain kita tak sebut pun tentang benda itu tetapi apabila kita mentakbir dalam negara kita laksanakan dasar rahmatan lil al alamin yang memberikan kelebihan kepada semua kaum kepada semua kaum khususnya kepada orang-orang yang susah yang memerlukan dan pada saya ini adalah kekuatan yang ada pada pakatan harapan dan kekuatan inilah sebenarnya yang dalam jangka masa panjang akan diyakini oleh rakyat Malaysia keseluruhan. sebab ketika orang susah orang tak akan berbincang tentang soal agama, orang tak akan berbincang tentang soal kaum dan retorik-retorik ini orang akan berbincang esok nak makan apa. Bulan ni hmm. macam mana kita nak bayar ansuran kereta, kita macam ni kita nak bayar ansuran rumah dan lain-lain. Semua orang akan bercakap tentang hal yang sama dan itu adalah kekuatan yang ada pada Pakatan Harapan. Soal uh, leadership, soal pemimpin politik yang kredibel dan lain-lain tu itu masyarakat boleh menilai lah. Dan kita kita dah buktikan uh, bahkan negeri-negeri yang telah kita perintah hari ini pun jauh terkedepan dalam melaksanakan uh, apa dalam mempercepatkan proses vaksinisasi vaccination kan. Ya. Uh, selangor dalam proses nak beli vaksin sendiri. Pening pun sedang usaha perkara yang sama untuk beli vaksin sendiri sebab uh, bukan kita nak uh, tunjuk pandai tetapi kita nak pastikan supaya uh, masyarakat khususnya di negeri yang ditakbir oleh Pakatan Harapan di Selangor dan juga di Pening ini uh, mendapat satu kelebihan untuk di untuk mereka dipercepatkan proses vaksinasi yang sepatutnya mereka dapat melalui kerajaan federal. Tetapi, yelah, sampai bila kita nak mengharapkan kerajaan yang gagal ini untuk laju? Since kerajaan yang gagal di peringkat federal ini terus perlahan dan mereka uh, tak tahulah apa sebenarnya yang sedang berlaku. Uh, nah, ini yang ditawarkan oleh kerajaan Pakatan Harapan di Selangor. Kita dalam usaha nak memberi vaksin dan tadi saya difahamkan Menteri Besar baru saja mengumumkan uh, insentif 3.0 Uh, ketika fasa pandemik, uh, setiap adun tak kira lah PN ke BN ke PH ke dapat peruntukkan seratus ribu untuk membantu uh, rakyat di bawah dalam bentuk bakul makanan ini yang sedang dibuat oleh kerajaan PH maknanya apa? kekuatan PH adalah kita tak jual retorik kita tak jual jargon tetapi kita buat apa yang wajar kita buat so pada saya itu adalah mungkinlah bukanlah strategi tapi mungkin perkara yang boleh kita tawarkan kepada rakyat. Sebab hari ini saya saya yakin selama-lamanya dalam konteks politik Malaysia kita tak boleh untuk menganggap rakyat ataupun masyarakat itu tidak berfikir. Dengan kita nak jual perkara-perkara ataupun kita nak slogankan benda-benda yang hanya terherut kepada emosi semata-mata. Jangka masa panjang kita kena berpijak pada realiti iaitu kita harus buat apa yang wajar kita buat kepada rakyat. Kalau hari ini masalah orang susah tak ada duit, kita kena buat supaya Rakyat, semua orang ada duit At least disposable income untuk mereka guna Untuk kita buat perkara tersebut Kalau kerajaan tak ada duit, kena fikir Macam mana nak jana duit Kalau duit dah tak ada, kena fikir juga Macam mana nak manfaatkan kuasa-kuasa yang ada Untuk pastikan rakyat masih ada simpan untuk beli Tapi masalahnya, kerajaan hari ini tak buat macam tu Ada kuasa, nak kuasa darurat Tapi tak nak pastikan bank buat moratorium, macam-macam alasan. Ini adalah satu pelajaran kepada rakyat Malaysia, lain kali kalau nak pilih ataupun nak suggest kepada Perdana Menteri pilih menteri kewangan jangan pilih banker. So, kalau pilih ego, sampai bila pun kepentingan rakyat akan terus berada kat belakang kelebihan ataupun kepentingan yang lain akan duduk ke depan dia. Uh, saudara, walaupun kita tahu Pakatan Harapan adalah gabungan politik yang mewakili berbagai kaum dalam beberapa tahun sejak kebelakangan ini tapi majoriti penyokong PH adalah kaum Cina dan kerusi yang dimenangi adalah kawasan bandar di bahagian uh, timur Semenanjung uh, Malaysia. Jadi bagaimana sambutan masyarakat Melayu terhadap Pakatan Harapan? Sebab uh, kalau lihat uh, pilihan raya umum yang lalu cuma 23-23 uh, hingga 27 peratus uh, masyarakat Melayu yang menyokong uh, Pakatan Harapan. Sebab tu uh, PAS dan juga AMNO menggunakan alasan bahawa kerajaan Pakatan Harapan didominasikan oleh DAP China. Walaupun uh, ini bukan realitinya tapi benda ini telah masuk ke otak kebanyakan masyarakat Melayu bahawa kerajaan Pakatan Harapan didominasikan oleh DB. Jadi bagaimana uh, saudara dan juga pemimpin Melayu dalam Pakatan Harapan melihat senario ini? Adakah uh, pemimpin Melayu di Pakatan Harapan berasa sedikit uh, sedikit sebah salah sebab masyarakat Melayu tak bagi sokongan yang kuat kepada Pakatan Harapan? Pada saya, ke depan ini keadaan politik akan berbeza dalam. Saya yakin dalam situasi politik ke depan ini, even tempat ataupun negeri yang dikatakan kubu kuat PAS dan AMNO pun akan terjejas dengan keadaan politik sekarang. PAS tak boleh kata dia dah dia takkan kalah di Kelantan. Sama juga situasi berlaku dekat Terengganu. PAS ataupun AMNO tak boleh kata khususnya PAS lah, kerajaan yang tetapi tak boleh kata bahawa dia tak boleh kalah di Terengganu. Sebab bila kamu gagal di peringkat federal, rakyat akan melihat adakah kegagalan itu berlaku di negeri-negeri juga. Dan kalau disebut tadi, di kekuatan kerajaan hari ini adalah di belah uh, pantai timur eh. Dan situasi politik ke depan ini akan sangat berbeza kerana demografi dan juga faktor faktor politik itu tidak hanya semata-mata melihat parti tetapi dia akan lihat pemimpin politik dan apa yang telah dan sedang dilakukan untuk mereka mengundi dan saya yakin mana-mana pengamat ataupun penganalisis politik yang akan buat kerja untuk menilai Sentimen rakyat pada pihak dua kanatan ni akan berdepan dengan kesusahan untuk melihat riak sokongan. Saya yakin. Sebab kalau sebelum ni mungkin kita boleh bertekad-teki dengan uh, apa, dengan, dengan, dengan apa, apabila kita lakukan survey ataupun kita lakukan culaan kalau mereka tak bercakap ataupun mereka tak menyatakan atau tak respon itu mungkin kita boleh beranggapan bahawa mereka tak bersama dengan kita. Tetapi hari ini, mereka yang tak respon itu terlalu ramai. Tengoklah mana-mana dapatan kajian. Survey yang dilakukan. Yang tak respon itu sangat-sangat ramai. Yang tak respon itu atas pagar ke ataupun mereka masih menilai kedua-dua pihak? Mereka masih menilai. Saya yakin mereka masih menilai. Saya yakin mereka masih menilai. Di peringkat PH pun tak boleh rasa duduk senang. Dan saya yakin kalau hal yang sama berlaku uh, dia uh, dapatan yang sama ataupun sikap yang sama juga sedang dilakukan oleh di peringkat PN, maka pada saya uh, Keadaan yang tak menentu, voters ataupun pemilih yang masih menilai inilah sebenarnya yang akan menjadi uh, kekuatan untuk Pakatan Harapan. Kenapa saya katakan kekuatan? Sebab undecided voters inilah yang akan melihat potensi yang ada dalam Pakatan Harapan, harapan dan juga tawaran yang kita telah lakukan dan juga kita bakal lakukan dalam konteks negeri yang kita perintah dan itulah juga yang akan kita uh, slogankan ataupun kita jual ataupun kita tawarkan dalam pilihan raya akan datang. Dan kalau mana-mana pihak rasa mereka selesa dengan situasi politik yang hari ini, maka saya akan awal-awal uh, mengucapkan takziahlah. Sebab keselesaan itulah sebenarnya akan membunuh mana-mana parti ataupun orang politik. Pada saya undecided voters akan menjadi faktor besar dan itulah yang sedang dilihat oleh pakatan harapan sebab tu hari ini kita tak duduk senyap kita konsisten menggerakkan jawatan kuasa di bawah pakatan harapan untuk kita menilai menyemak imbang segala polisi segala agenda dasar ataupun uh, apa sahaja yang berkaitan dengan kementerian-kementerian yang terlibat untuk kita pastikan bahawa mereka buat macam mana yang rakyat nak jadi uh, saudara tadi sepanjang lebar mengenai yang undecided voter yang atas pagar tu yang masih menilai. Jadikah adakah uh, yang atas pagar ini kebanyakan terdiri pada anak muda ataupun mereka yang dalam saluran ke satu kedua yang generasi yang lebih tua? Siapakah yang, yang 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 menjadi atas pagar ini? Kumpulan mana yang merupakan bilangan atas pagar yang? paling ramai dalam pengalaman uh, ataupun dalam penilaian saudara? Takat saya lihat ialah uh, beberapa dapatan survei lah yang di yang dikeluarkan di media dan sebagainya. Uh, yang ramainya of course lah, orang muda. Uh, pengundi muda adalah kelompok yang paling ramai yang tidak lagi menentuk, belum lagi menentukan pilihan untuk mengundi mana dan mereka ini sedang melihat mereka sedang melihat apa yang ditawarkan, apa yang orang politik sedang buat, uh, parti mana yang dilihat benar-benar uh, menjamin apa yang mereka mahu. So, pada saya, situasi orang muda yang menjadi golongan paling ramai dalam undecided voters ini akan bukan sahaja penentu, tetapi juga berpotensi mempengaruhi juga undi-undi golongan satu. Iaitulah uh, ibu dan ayah mereka lah. Kalau saluran saya, pertama tu. Saluran, saluran pertama. Sebab pada saya, dia akan menjadi rantaian. Dia akan menjadi rantaian. Uh, kita tak boleh sekadar melihat uh, undecided voters mata-mata sebagai kelompok yang akan menentukan. Tetapi kita kena lihat jaluran hubungan di peringkat komuniti dan juga keluarga. Sebab tengok eh, bila masyarakat susah, mereka akan saling bercakap sesama mereka mereka akan menudeng ini adalah kegagalan siapa. So apabila di sesama mereka bercakap ini adalah kegagalan sesetengah pihak, maka perbincangan itu akan mempengaruhi keluarga dan juga komuniti. Sebab itu pada saya, walaupun mana-mana badan kajian mengatakan bahawa oh, sekian-sekian parti uh, tidak perlu risau dengan saluran pertama dan lain-lain sebenarnya untuk PRU akan datang, mereka perlu risau sebab Warga yang dominan adalah undecided voters yang terdiri daripada orang muda. Yang mereka inilah yang akan uh, mempengaruhi, yang akan bertindak sebagai agent yang akan membawa perubahan. Sebab itu pada saya dalam hal ini juga di peringkat PH kena kita kena kita kena alert, kita kena alert. Apa sebenarnya yang orang muda nak? Apa sebenarnya yang undecided voters ini mahu? Kalau mereka mahu polisi yang jelas untuk menangani COVID tanpa birokrasi dan kita kena push kerajaan supaya buat macam mana yang rakyat mahu soal kerajaan nak buat atau pun tak buat itu soal kerajaan lah tapi di peringkat pakatan harapan kita kena usaha ke arah itu hmm. okey kita alih kepada jawatan saudara sebagai ketua pemuda pakatan harapan saudara dilantik sebagai ketua pemuda PH pada bulan Mac tahun ini jadi hmm. uh, selepas sekian lama beberapa bulan bagaimana hubungan pemuda Uh, ketiga-tiga parti iaitu AMK, DAPC dan juga Amanah. Bagaimana hubungan uh, pemuda Pakatan Harapan? Hubungan okey. Walaupun di peringkat awal lah kita ada dengar perbeza uh, pandangan sedikit sebanyak. Pada saya, uh, ah yeah, ya betul. Awal yes. Itu biasa. Tak ada masalah. Sebab saya tahu nanti yang kedua nanti saudara akan akan tanya uh, yeah, soal -soal soalan-soalan yang panas tapi saya jawab terus. Di peringkat awal kita faham ada ada pro and contra apabila yalah apabila pelantikan dari pemilihan saya sebagai ketua pemuda dan saya terima itu sebagai satu cabaran sebagai satu cabaran mana-mana mana-mana pihak mana-mana orang yang menjadi pemimpi pun akan ada cabaran yang dihadapi hmm. dalam konteks saya cabaran saya adalah apa yang perlu perkara yang perlu saya buat untuk pastikan supaya pemuda pakatan harapan ini bergerak setidak-tidaknya bergerak untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh orang muda batu hari ini Uh, setelah hubungan okey di peringkat kita semua boleh berbincang, boleh duduk, berdebat dan lain-lain, maka fokus seterusnya dan sedang berdilakukan adalah kita nak perjuangkan tentang soal uh, uh, nasib mereka yang sedang anak muda yang ramainya sedang menggerakkan gig ekonomi. Ini sebenarnya benda yang tak ramai sangat orang nak nampak, orang nak lihat. Orang suka nak perjuangkan perkara-perkara yang yang bersifat makro tetapi kurang nak tengok tentang hal-hal yang genyah bersifat mikro. Dan ini adalah peranan kami lah di peringkat pemuda Pakatan Harapan. Apa masalah uh, golongan yang sedang menggerakkan big ekonomi ini? Masalah mereka selain daripada mereka berdepan dengan uh, uh, kerana ataupun birokrasi syarikat-syarikat besar yang sedang mereka uh, lakukan pekerjaan mereka hari ini, masalah mereka yang paling besar adalah mereka ini sebenarnya adalah frontliners yang tidak diletakkan keutamaan untuk divaksin. Saudara so, golongan Grab driver, saya ambil contoh mudah, eh? golongan Grab driver. Mereka ini hari-hari bawa penumpang hmm. dalam ruang yang tertutup. And sebabnya of course lah bila nak keselesaan tu akan buka ikon dan sebagainya. Tapi kenapa mereka ini tidak diberikan keutamaan untuk divaksin? sedang dalam keadaan mereka hari-hari menanggung resiko untuk kena ataupun dijangkiti dengan COVID-19. Jadi kita hari ini, kita kena tengok kepentingan mereka inilah yang perlu kita selesaikan. Sebab golongan ini berdepan dengan risiko. Hari-hari mereka berdepan dengan penumpang. Yang tak tahu, kadang-kadang penumpang ni bukan sekadar orang Malaysia sahaja. Kadang-kadang juga foreigner, orang luar negara. Yang kedua tentang soal perjalanan ekonomi juga. Kita kena tengok juga golongan uh, Adakah pendapatan yang mereka dapat hari ini bersesuaian dengan usaha yang mereka lakukan? Saya ambil satu contoh mudah. Hari ini dasar ataupun ketetapan yang dibuat oleh syarikat-syarikat besar yang uh, terlibat dalam gig ekonomi ini meletakkan uh, rider ataupun driver dapat lebih kurang dalam uh, 80%. Dalam keadaan syarikat dapat dalam 20%. Iyalah, kalau kita nak bincang perkara macam ini kita akan ada menimbulkan sedikit konflik dengan syarikat-syarikat besar ini tetapi pada saya kita kena tengok juga adakah kalau di peringkat rider ataupun driver menuntut supaya mereka dapat sekitar lebih kurang a uh, berapa ketika dalam 85% pertambahan 5% dengan apa yang mereka telah dapat sebelum ni dalam keadaan untuk mereka bergerak menggerakkan ekonomi mereka dan juga keluarga kita kena tengok adakah ianya berpadanan ataupun mereka berpadanan dan juga layak ataupun baik untuk mereka dapat komisen yang lebih besar. Yalah dalam keadaan kerajaan selalu bercakap tak ada duit, tak ada duit. So hari ni kita kena bincang lah. Eh, macam mana kita nak bantu rakan-rakan orang muda yang menggerakkan gig ekonomi ni. So kalau katalah di peringkat uh, kerajaan hari ni tak boleh nak memperjuangkan nasib mereka nah Pada saya, di peringkat, di peringkat Pakatan Harapan kita akan perjuangkan lah. Bagaimana hubungan uh, saudara-sazni dengan? AMK Ketua AMK YB Agma Nasir sebab nampaknya pada mulanya tak begitu serasi sebab uh, ada di kalangan AMK merasa bahawa uh, YB Agma Nasir lebih sesuai untuk memegang jawatan Ketua Pemuda Pakatan memandangkan sudut uh, saya parti kekuatan jentera, kelayakan dan juga kelebihan. Jadi adakah pada masa itu uh, saudara sah-sahni merasa tersinggung? Pertama saya dengan YB Akmal Nasir okey. Sebab uh, memang hari ini uh, kita kerap berbincang pun. Uh, kita yelah sekarang tak boleh nak berjumpa. So banyak kita WhatsApp dan sebagainya. Uh, saya boleh simpulkan sebenarnya rakan-rakan AMK ni adalah partner dalam perjuangan sangat kooperatif. Soal awalnya mereka vokal pada saya biasa. Orang muda kalau tak vokal dia bukan orang muda selagalah. Saya dulu pun, bukan saya, sekarang pun saya vokal. Sekarang pun saya vokal. Cuma bila kita jadi ketua ni, kita kena consolidate lah. Kita kena consolidate, kita kena berjumpa, berbincang, tolak ansur dan sebagainya. Tentang soal vokal pada saya, semua orang vokal. Dan hari ni, saya nak, saya tahu nanti saudara lah akan tanya tentang perkara pasal logo dan sebagainya. Saya nak sebut dalam hal logo pun hari ni, uh, ada perbezaan, tak dinampikan. MK nak propose guna logo keadilan, di peringkat uh, DAP tak bersetuju. Hmm dan di peringkat amanah pun kita dah berbincang kita propose untuk kita dah bawa di peringkat majlis presiden untuk kita propose gunakan logo Pakatan Harapan mencadang semua orang boleh mencadang tetapi yang jauh lebih penting adalah bila kita dah buat keputusan nanti semua orang akan berpegang dengan keputusan tersebut so pada saya itulah dinamik yang ada dalam Pakatan Harapan sebab kita dalam Pakatan Harapan dalam pemuda Pakatan Harapan kita bukan lahir daripada Uh, rahim ataupun daripada susur galur yang menurut perintah semata-mata. Semua daripada kalangan kita ni adalah aktivis, pejuang yang telah berjuang daripada zaman kampus, yang telah uh, yang telah keluar masuk lokap, yang telah turun ke himpunan, demonstrasi himpunan dan lain-lain. Kita ni semua adalah pejuang. Maka nak menguruskan pejuang-pejuang yang vokal itulah cabaran saya sebagai ketua pemuda. Uh, dan semua saya vokal semua vokal semua vokal dan saya happy dengan cabaran itu sebab rakan-rakan dalam pemuda pakatan harapan masih lagi nak bersuara dalam isu-isu yang pada saya mereka bersuara pun untuk kepentingan koalisi dan juga rakyat untuk kepentingan gabungan dan juga rakyat AMK mencadangkan logo keadilan diguna pakai mereka lihat concern kepada uh, apa yang sedang mereka uh, justifikasikan lah. Amanah dan juga DAP mencadangkan penggunaan logo Pakatan Harapan pun kita ada justifikasi dan juga faktor-faktor uh, yang kita lihat untuk kita memenangkan Pakatan Harapan untuk kita memastikan Pakatan Harapan dapat seberapa banyak undi. So pada saya, mencadang dan juga memutuskan itu dua perkara yang berbeza. Apabila dalam proses mencadang, semua orang boleh buat cadangan tetapi bila kita telah ada satu keputusan maka kita kena bawa dan juga perjuangan keputusan tersebut. Dan alhamdulillah setakat ini saya melihat apa uh, uh, kerjasama yang di, yang yang dibuat oleh rakan-rakan di peringkat AMK dan juga di peringkat Depsi. Ini adalah kerjasama uh, kerjasama poli, bukan saya kerjasama politik tetapi rakan-rakan seperjuangan yang sanggup untuk senang dan susah. Uh, itu sebenarnya lebih penting. Jadi bagaimana hubungan pemuda Pakatan Harapan dengan muda yang di apa tu dipimpin ni oleh Said Saddiq dan juga a uh, pejuang dan lain-lain yang mempunyai agenda perjuangan yang lebih kurang sama like minded people. Jadi apakah mungkinkah uh, pemuda pakatan harapan bekerjasama dengan muda ke dengan pejuang ke ataupun dengan NGO-NGO hmm. lain yang supaya dapat menyatukan semua tenaga ataupun segala-gala pihak yang boleh disatukan? Uh, walaupun sekarang ini kita tidak mempunyai apa apa kerjasama rasmi dengan muda dengan pejuang, dengan uh, mana lagi, dengan warisan tetapi hal-hal yang melibatkan kepentingan rakyat banyak sahaja yang kita berbincang dan kita ajak untuk bersama-sama sebenarnya pada saya uh, kerjasama politik ataupun gabungan itu hanyalah satu institusi yang common tetapi untuk kita bergerak bersama dalam isu-isu yang kita boleh bersetuju bersama, itulah sebenarnya yang akan memberikan manfaat yang baik untuk jangka masa panjang. Sebab tu pada saya saya sangat positif. Walaupun mungkinlah bila kita nak a uh, formalize kerjasama uh, yang apa yang structured yang yang formal lah yang rasmi dengan pihak-pihak lain dia memulakan perbincangan yang panjang. Tetapi sementara perbincangan-perbincangan yang panjang itu berlangsung, pada pada kami di peringkat Pemuda Pakatan Harapan, kita set apa yang kita nak buat dan kita ajak rakan-rakan di kalangan bukan sekadar uh, bukan sekadar muda, pejuang muda dan juga warisan, pemuda warisan saja tapi kita juga juga kumpulan-kumpulan NGO yang lain untuk bersama-sama dengan kita. Bahkan kita juga di peringkat pemuda pakar harapan, kita juga tak canggung, tak kikuk untuk kita bersama dengan kumpulan-kumpulan anak muda yang memperjuangkan isu-isu anak muda Okey, kita alih sikit kepada bahagian parti amanah. Jadi sebelum ini ada tiga adun amanah dari Johor meninggalkan amanah secara sunyi dan diam-diam. Dan mereka adalah adun Senggarang, adun Serum dan adun Makota. Kononnya mereka tidak puas hati dengan pucuk pimpinan amanah. Sebenarnya apa yang berlaku? Apakah kesan terhadap amanah dan juga kesan terhadap hubungan antara amanah dengan PKR? Isu tu Sebenarnya apabila kita dapat tahu bahawa adun itu nak masuk dalam uh, dalam dalam PKR, kita memang menyatakan bantahan lah, menyampaikan amanah. Dan saya sendiri pun waktu tu memang saya vokal lah. Saya kata tak patut untuk PKR ambil mereka sebab mereka adalah rakan sesama uh, coalition gabungan. Dan Alhamdulillah di peringkat PKR mereka sangat terbuka dan mereka ambil pandangan kita. Perbincangan dibuat di peringkat majlis presiden dan Uh, ketetapannya adalah um, keanggotaan mereka dalam PKR itu di apa di, di lah maknanya tidak tidak apa tidak a uh, di peringkat mereka tidak tidak teruskanlah soal keanggotaan so uh, sekarang ini uh, apabila ada isu itu saya rasa itu sebenarnya satu hikmah jugalah untuk di peringkat ketiga-tiga parti DAP Amanah dan juga PKR macam mana kita nak handle kalau ada berlaku isu ahli-ahli parlimen, wakil rakyat, adun yang mahu berseberang kepada parti rakan. Dan keputusan yang kita buat di peringkat uh, ialah ketetapan yang kita lakukan adalah kita akan lihat itu secara case by case. Maknanya kalau uh, kalau apa, kalau maknanya kita tak bersuju untuk mereka seberang maka ketetapan yang kena buat adalah tak bersuju lah sebab uh, dia lain, wakil rakyat ni dia tak boleh disamakan sebagai uh, ahli biasa sebab mereka ini mewakili komposisi parti itu dalam gabungan so dia dia ada satu perkara yang serius dia bukan boleh kita ah, tak kisahlah asalkan masuk dalam pakatan harapan ah, kami tak berpandangan begitu maknanya kalau ada isu yang melibatkan mana-mana uh, wakil rakyat dalam mana-mana parti untuk menyeberang ke parti rakan yang lain maka itu akan kita bincangkan maksudnya sekarang ketiga-tiga adun ni adalah adun yang tak berparti. Hmm, saya difahamkan uh, parti keadilan hold keanggotaan mereka. Saya difahamkan begitulah. Hold maksudnya KIV lah, keep in view lah. Ya. Yeah. Okey selepas penubuhan Amanah pada 2015 6 tahun yang lalu ramai yang menaruh harapan besar terhadap Amanah mengharapkan Amanah dapat menggantikan PAS yang kononnya apa tu konservatif tapi keputusan PRU ke-14 tidak memberangsangkan Amanah memenangi uh, kerusi dan juga kawasan di bandar dan bahagian semenanjung uh, bahagian Timor lah maksudnya Uh, pulau Pinang, Peras, Langor dan juga uh, negeri Sembilan dan juga Johor tapi di sebelah pantai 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 barat tu uh, pada timur tu maksudnya Kelantan, Terengganu dan juga Pahang tu tak uh, keputusan tu tak begitu memberangsangkan. Jadi apakah cabaran terbesar bagi masyarakat Melayu untuk menerima amanah sebagai alternatif kepada PAS? Pertama saya rasa Wajah politik Amanah dan PAS juga dah berbeza. Sebenarnya publik tidak melihat Amanah ini adalah parti yang akan menggantikan PAS sebab kalau kita guna istilah mengganti maka pastilah politik ataupun wajah ataupun cara politik itu akan sama. Dan baru dah dia boleh menggantikan. Contohnya kalau hari ini kita melihat PAS punya berpolitik uh, dari sudut ketika pembangkang dan juga menjadi kerajaan ini ketika jadi pembangkang agak konservatif bila jadi kerajaan ini mereka tidak dilihat begitu berjaya lah sebagai kerajaan maka dalam keadaan wajah PAS begitu Amanah takkan nak duduk dalam uh, persepsi dan juga imej yang macam tu sudah pastilah Amanah nak li nak dilihat lebih berbeza kita nak dilihat sebagai parti yang uh, betul sebuah parti yang bernuansa Islam itu tidak dinafikan tetapi kita nak melihat parti yang bernuansa Islam yang progresif yang excellent apabila dia berikan amanah dan juga tanggungjawab. Dan itulah yang telah kita buktikan di Melaka pun. Melaka kita ada ketua menteri daripada amanah iaitu saudara Adli Zahari dan banyak pujian apabila beliau memimpin kerajaan negeri Melaka dan dasar-dasar polisi yang menguntungkan rakyat sangat-sangat diberterima oleh masyarakat negeri Melaka. Sebab tu selepas dijatuhkan secara tidak demokratik oleh Perikatan Nasional pun Populariti Adli Zahari masih lagi tinggi. Menunjukkan bahawa secara umum uh, ahli politik, pemimpin amanah yang diberikan tanggungjawab untuk memimpin itu kita telah buktikan kita jauh lebih baik daripada pemimpin-pemimpin uh, PAS. Bak tu pada saya dalam hal ini kita kena beri ruang kepada masyarakat khususnya orang Melayu untuk melihat dan juga menilai dan juga buat keputusan dalam PRU akan datang untuk buat pilihan yang jauh lebih baik. Ya, PRU yang lepas kita tak napikan lah sebab kita belum jadi kerajaan PRU yang lepas. Amanah tak memegang mana-mana negeri. Amanah tak jadi uh, kerajaan pun sebelum PRU yang lepas. Tetapi selepas PRU yang lepas, Amanah dah buktikan apa yang kita telah lakukan di negeri yang kita pimpin dan kita telah buktikan juga apa yang telah kita lakukan juga uh, di kementerian-kementerian yang kita takbir. Tak payah ambil jauh. Kementerian Uh, Kementerian Pertanian saya ambil contoh mudah sepanjang 2 tahun Pakatan Harapan Pemerintah kita melalui 2 Hari Raya Aidilfitri kita dapat kawal harga barang yang tidak mencanak naik dan bekalan yang tidak terputus. Itu adalah kerjasama di peringkat Kementerian Pertanian dan juga KPDN HCP yang diterajui oleh Datuk Seri Syafuddin Nasution. Satu kerjasama yang kompak dan baik. Dan kita dah buktikan. Tetapi apabila Hari ini uh, kerajaan perikatan nasional ambil alih. Pertama kali lepas kita dah lalui satu satu fasa bekalan barang yang baik dan tersusun di zaman pakatan harapan, kita berdepan dengan masalah lama yang biasa dilalui waktu zaman BN iaitu harga barang macam nak naik. Di apa waktu Chinese New Year pun berdepan isu yang sama, di uh, fasa uh, Aidilfitri pun berdepan isu yang sama. Mungkin orang tak berapa nak, uh, orang akan bertambah bising lah pada hari raya yang lepas sebab itu adalah hari raya yang semua orang duduk rumah. Bekalan patut laku lebih banyak lah. So jadi itu saja sudah memberikan satu penilaian yang berbeza, performance yang berbeza antara uh, Amanah dan juga PAS dan juga Perikatan Nasional lah. So pada saya, untuk ke depan, orang Melayu dah tengok bagaimana performance pemimpin Melayu dalam Amanah dan juga pemimpin Melayu dalam PAS masyarakat khususnya di Terengganu, di, di Kelantan dan juga di Pahang, di Kedah dan lain-lain negeri yang belah pantai timur, mereka sangat-sangat berpeluang untuk lakukan perubahan dengan dapatan dan juga persembahan performan yang mereka dapat tahu, dapat lihat. So, pada saya, untuk PRU akan datang, ini adalah ruang di peringkat amanah sendiri dan juga Pakatan Harapan untuk kita tawarkan sesuatu perkara yang lebih baik daripada apa yang mereka hadapi hari ini. Ada sesetengah pihak yang mengatakan bahawa sekarang uh, apa nama tu amanah mengharapi cabaran tidak sempat ataupun tidak dapat menonjolkan pemimpin yang berkarisma di bahagian uh, Kelantan, Terengganu dan juga Pahang. Contohnya uh, Husam Musa di Kelantan dan juga Raja Kamaru Baharin di Terengganu kepimpinan ketokohan mereka tidak begitu menonjolkan walaupun ada saya tidak menafikan tetapi kalau berbanding dengan pemimpin PAS yang sudah berlama-lama berada di Terengganu dan juga Kelantan Khusus Musa dan juga Raja Kamaru tak begitu menonjolkan dan juga kekurangan ustaz yang berkarisma di Amana ini menyebabkan bahawa Amana tidak begitu menonjol kalau berbanding dengan PAS ataupun berbanding dengan Amno. adakah dakwaan sedemikian betul ataupun ini cuma satu anggapan yang kurang tepat pada saya yang memenangkan, uh, yang menjadi faktor kemenangan PAS di Terengganu dan Kelantan bukan pemimpin mereka, tapi parti mereka. Rakyat uh, waktu itu rakyat uh, masih ragu-ragu dengan kekuatan ataupun apa yang boleh dilakukan oleh Pakatan Harapan. Pada masa yang sama mereka juga tak nak bagi kepada BN dan mereka kekal saja dengan PAS. Bukan sebab mereka terlalu yakin dengan ketokohan pemimpin PAS Kelantan dan juga Terengganu. Waktu itu, sebab Terengganu pun waktu itu tak namakan Dr. Samsuri sebagai calon menteri besar pun. Dia bukanlah uh, pesuruh jaya PAS yang sangat popular di Terengganu. So pada saya, uh, yang memenangkan PAS yang lepas sebenarnya adalah logo. Logo mereka. Um, dan malangnya mereka tak boleh gunakan kekuatan yang sama dalam PRU akan datang. Sebab Orang dah tahu, uh, rakyat dah nampak uh, apa yang logo itu buat, apa kemampuan logo tersebut Maka uh, masyarakat khususnya orang Melayu di dan Terengganu mereka akan uh, melihat satu perspektif yang lain lah Maknanya, oh uh, kalau macam ni sampai bila nak kekal dengan parti yang sama sebagai contoh So mungkinlah akan ada satu perubahan, kita tak tahulah, kita tak tahu tapi pada saya kekuatan yang dulu yang dimiliki oleh PAS tidak boleh lagi digunakan pada pihak yang akan datang. Sebab tu dalam hal ini saya yakin itulah sebenarnya kekuatan yang ada dalam Pakatan Harapan. Dan Kelantan dan Terengganu kita betul dipimpin oleh amanah sebagai pengurusi Pakatan Harapan Negeri tetapi jauh lebih penting adalah kekuatan Pakatan Harapan Negeri itu untuk meyakinkan rakyat Kelantan yang mereka boleh tawarkan sesuatu dasar dan polisi yang lebih baik. So pada saya itulah yang menjadi faktor lah Kalau katalah pr akan datang Saya tak tahu tapi Sejujurnya saya tak nampak bahawa Kekuatan yang memenangkan PAS dan juga Terengganu itu boleh Diguna pakai untuk recycle Untuk pr akan datang uh, Sebab arwah Tok Guru ni Aziz Dah tak ada Kemudian uh, saya tak tahulah kalau pr akan datang uh, PAS akan mencalonkan uh, Datuk Sri Abdul Hadi Awang sebagai calon Menteri Besar, saya tak pasti apa strategi mereka Tetapi pada saya apapun strategi yang ada Pas susah Nak uh, berdepan dengan uh, Taumahan dan juga dawaan bahawa mereka ada sebahagian daripada kerajaan yang gagal Di federal dan juga di Kerajaan Okay Uh, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada saudara Sasni kerana sudi meluangkan masa satu jam lebih untuk uh, berkongsi pendapat, berkongsi pandangan dengan saya dan juga penonton Fung Ren Kuat. Semoga saudara maju jaya dalam kerjaya politik and wish so, you all the best. Terima kasih juga kepada rakan-rakan yang sudi untuk uh, bersama dalam wawancara. 啊，感谢你收看这一期的疯人馆。那么文字的报道，记得留守精彩大马的网站，谢谢。